Connor ini. Assalamualaikum. Selamat pagi. Rupanya hari ni cuti. Ikut jadual. Main kerja lah pagi-pagi. Tengok-tengok cuti. Cuti apa? Aku tak nak sultan ke apa ni. So, halang-halang dah main kerja ni. Pasang phone holder. Pasang phone holder. Tu semua dah kita pasang. Kami sambil pasang sana. Okay, dah siap pun ada. Tengoklah nanti macam mana. Pusi kat mana lagi. Letak sini dulu. Tengok nak letak tepi ke mana ke. Ini okey lah ni. Itu lah. Dia besar macam mana ni. Macam ni. Dah rasa besar. Okay ke ni. Kan di bawah. Di atas. Terbalik ni. Pusing tak? So macam tu. Okay. Macam kat sini. Betul. Macam ni. Anggar lagi lah. Cuba tengok. Alright. Okay ni. Alright.